Pekat dia punya paste dia. Oops, 3. Ini rasa manis, masin, masam, pedas semua dah cukup. So satu bekas korang akan dapat banyak ni lah, okay? Bagi dia naik sikit. Tada! Cik Ain ada pack the patin tempoyak daripada Resepi by Jaman Tory, okay? So dia ni frozen, so Cik Ain buka dulu. Okay, bila kita buka ni, dia ada bagi kita ikan patin fresh dekat sini. Dan juga dia bagi kita paste dia lah. So, okay, kalau kita tengok instruction kat sini, dia suruh nyah bekukan ikan patin dan paste dulu. Lepas tu masukkan paste dengan air. Lepas tu masak je sampai mendidih. Oh, senang sangat. Dia ada microwave. Kita nak masukkan je dalam microwave 5 minit ataupun sampai dia cair, okay? Start. Ikan patin tadi tuang dulu. Masukkan aja. Pekat dia punya paste dia. Okay, yang kedua. Ni yang ketiga, okay? Pack yang ketiga. Cik Ain masak 3-3 sebab hari ni ramai makan kat rumah. Okay, air. Dia tambahkan air yang disuruh, okay? Secukupnya. Wow, pekat. Cantik. Alright, so sekarang ni Cik Ain punya kuah ni dah menggelegak kan? Dia dah start menggelegak. Kita masukkan kita punya ikan patin. Bismillahirrahmanirrahim. Oops. 2. Oops, 3. So kita biarkan je dia menggelegak sampai ikan kita ni masak. Okay? Ni dah tak perlu tambah garam, gula semua tau. Ikan pun tak payah basuh dah, dia orang dah basuh. Okay? Okay, so Cik Ain punya masak tempoyak ni dah pun siap. Tengok ni kuah dia pekat, tengok ni. Ini rasa manis, masin, masam, pedas semua dah cukup. So jom kita hidang masuk dalam pinggan. Okay, jom Cik Ain nak masuk dalam pinggan. Wah, kepala dia, badan dia. So satu bekas korang akan dapat banyak ni lah, okay? Okay, kita letak garnishing sikit cili, bagi dia naik sikit. Alright, dah siap. Ikan patin tempoyak senang je, campak-campak dah siap. Tak payah garam, tak payah apa. Sedap semua, okay? Alright, so jangan lupa dapatkan ikan patin tempoyak daripada produk ABATA, okay? Bye-bye. Selamat berpuasa. Tarang, jemput makan. So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye!